It's Koshi's first school. Should we get daddy? Get daddy. Daddy, wait for Koshi, daddy. Tengok ke Koshi sikit. Say hi Koshi. Koshi pergi mana hari ni? Koshi nak pergi mana hari ni? Sekolah. Nak belajar tulis, kala-kala kan? Berkawan. Dekat situ pula. Hai cinta. Teman abang pergi sekolah ke? Teman abang pergi sekolah ke? Mana abang dia? Ni? Hai abang.